Malam ni boleh toilet ke? Kau ingat nak buat kalut boleh lah. Esok pagi. Esok tengah ni. Nanti. Hai guys. Hari ni kita nak masak migi di Tasik Baris Sikedah. Ni migi dia. Guys. Rencah ayam. Perasa ayam. Alhamdulillah guys, sudah siap. Sudah siap. Cepat makan guys semua. Thank you, bye bye.